Okay so sebelum cikgu nak explain the simplest way ataupun cikgu nak start permulaan untuk explain cikgu nak cakap macam ni bila kita cakap tentang nilai keupayaan elektrod piawai dia ada satu siri yang dalam exam dia memang akan bagi siri ni siri tu adalah apa tengok so, cikgu jap dia akan bagi nilai tau ini memang dalam exam kamu akan diberikan dengan list ni jadi kamu akan tengok dalam exam selalunya dia duduk di bahagian depan ataupun bahagian belakang So dia akan bagilah nilai K negatif something, Na negatif something, Cu positif something, Ag positif something. So macam mana nilai ini wujud adalah dengan ahli-ahli kimia ni dia buat beberapa jenis eksperimen. Eksperimen yang pertama dia buat dia bersandarkan dengan hidrogen. Ada setup yang macam ni, cikgu ambil yang paling simple eh yang ini okey. Okey, kita tengok kat sini. V kat sini maksud dia volt. Ah uh, bila kita kata volt alat yang akan mengukur nilai volt ni adalah voltan adalah alatnya tengok tangan cikgu kat sini saya tak tahu nampak ke tak nampak ni alatnya adalah voltmeter. Belajar dalam fizik ni voltmeter dia ukur voltan. Voltan. okay, adalah di pompang-pompang dibuat eksperimen ni. Last kali, kalau ada hidrogen yang terhasil dekat sini, dijadikan hidrogen sebagai sandaran, nilai voltan yang terhasil dekat sini adalah kosong. Anggap macam tu je dulu. Okay, dia ada panjang cerita dia. Kita ambil yang pendek dulu. Hidrogen, bila dibuat ada, ada hasil hidrogen yang dijadikan sandaran dekat sini, kosong. Okay, kosong. Okay, now. Katakanlah, itu okay, uh, eksperimen yang pertama. Eksperimen yang kedua, katakanlah soalan ni hmm, dia dia buat eksperimen yang macam ni juga tapi dia jadikan hidrogen ni sebagai hasil dan juga zinc. Ada benda zinc yang duduk dekat sini. Dia dapati bila ada hidrogen dan zinc yang dia conduct eksperimen dekat sini, kamu jangan fikir dulu tau siapa yang dekat sini, siapa yang dekat sini, ni apa, ni apa, tak payah. Tak payah fikir yang tu dulu. Kita ambil yang simplify je dulu. Bila conduct eksperimen, ada hidrogen, ada zinc, Jawapan dekat voltmeter ni yang tadi hidro jawapan dekat voltmeter ni tiba-tiba dia bagi jawapan negatif a uh, 0.76 volt. Okey, yang waktu awal-awal tadi bila dia ada hidrogen saja. Hidrogen saja tak ada benda lain, dia akan dapat 0.00 volt. Mana nilai ni muncul kat mana? Nilai ni muncul kat sini. Dia ada nilai dekat Walton tu. Sampai sini jelas tak? Mula-mula buat yang ni dulu. Ha, kamu tak payah fikir. Dia buat apa cikgu kat sini Tak apa sini. Tak apa sini. Tak, apa, sini, tak, tak apa nanti. Sampai situ jelas. Okay jelas. Okey. Eksperimen yang pertama, eksperimen yang kedua dan juga eksperimen yang ketiga. Dia tukar lagi. Tapi dia jadikan setiap eksperimen tu mesti ada hidrogen. Eksperimen tiga. dia ambil hidrogen. Lepas tu dia buat dengan CU. Dia buat dengan CU. Tiba dia dapat jawapan kat sini. Positif 0.34 volt. Siapa yang bagi jawapan? Voltmeter yang bagi jawapan. Okay, now. Daripada jawapan jawap ni, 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 nilai-nilai ni. Okay, bila dapat nilai ni, sekarang ni kita nak susun. Zinc duduk kat mana? Hidrogen duduk kat mana? Kuprum duduk dekat mana? Berdasarkan nilai yang kita dapat. Yang jawapan-jawapan ni yang kita dapat. Okay. So bila dia susun, dia dapati, kita ambil contoh yang nilai dulu. Hidrogen dengan zinc. So secara konsepnya kita memang tahu kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perempuan yang hidup cukup aman. Hidup cukup aman. Selalunya kita tahu siapa kat atas, siapa kat bawah kelas. Siapa kat atas, siapa kat bawah. Kalau kita hafal kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah. Zinc yang dekat atas kan? Zinc yang dekat atas, hidrogen yang dekat bawah. Okay. Now, bila kita belajar dalam sel kimia, okay, bila kita belajar dalam sel kimia, Okay, bila kita belajar dalam sel kimia, macam ni eh, cikgu nak cakap. Okay, cikgu bagi contoh, kalaulah sel kimia ni maksudnya dua logam yang berbeza, zinc dan kuprum, dicelupkan dalam larutan kuprum nitrat. Sel kimia, dua logam berbeza, celup dalam larutan, in the end of the day, ada arus elektrik yang terhasil. So bila ada dua logam yang berbeza dicelupkan, kita tahu formula yang kita akan guna adalah logam yang duduk paling atas, kita akan apply formula dia adalah anode. Maksudnya, sini akan jadi anode, sini akan menjadi terminal negatif negatif. Ataupun dengan bahasa lain, kat sini sebenarnya zinc ni dia berada A. A ni maksud dia atas daripada Cu di dalam siri elektrokimia. Okey, nampak eh zinc duduk atas, zinc ni terminal negatif. Okey, so kamu kena ambil yang ni, negatif maksudnya dia duduk atas. Okey, ini dalam sel kimia. saya tak nak explain further dalam sel kimia, kamu ambil konsep dulu. Okay. Kalau dia adalah terminal negatif, dia duduk atas. Okay. Now, nilai negatif yang dekat sini nak menunjukkan benda tu duduk atas. Atas daripada apa? Atas daripada hidrogen. Boleh faham? Kalau contoh, kalau cikgu kata bila cikgu buat eksperimen, katalah cikgu ada nilai aluminium, negatif 2.1. Maksudnya kita tahu ni hidrogen, bayangkan ni hidrogen, magnesium eh. Ne bayangkan kita tak ingat lah dia punya kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah tak ingat. <coughs> magnesium cikgu ada negatif 2.1. Jadi ingat konsep dia bila ada negatif maksudnya dia duduk atas. 2.1. 2.1 tu maksudnya jarak dia. So lagi besar dia punya nilai yang dekat sini, ni ni ni. Nilai kat sini, bila lagi besar, maksudnya jarak dia lagi jauh lah. Boleh faham eh? Okay, so now. Okay, ini atas, yang ini jarak. Okay, now. Kita cuba susun daripada apa ni, soalan memang dah bagi pun. Okay, cikgu nak cakap sini. Stop pula eh. Okay, cikgu nak cakap sini. Sini kosong, sini kosong point kosong volt. Sini tempat hidrogen. So bila hidrogen, cikgu buat dengan zinc nilai negatif. Maksudnya negatif duduk kat sini tau, duduk atas. Duduk atas eh. So sini adalah negatif duduk atas. Sini adalah zinc. Jarak dia adalah 0.76 volt. Ha, lebih kurang lah macam tu. Okay. Kalau lah cikgu ada uh, nilai natrium yang cikgu dah tulis kat situ. Okay. Natrium nilai dia negatif 2.71 volt. Kat mana kedudukan natrium ni? Kalau kamu jenis tak ingat lah kalau nak. Kamu tak ingat. Kamu just tahu nombor ni je. Ha, ataupun dia, dia, tak bagi natrium. Kalau dia bagi natrium senang. Dia bagi macam ni. Dia bagi X. X ni duduk kat mana kelas? X duduk dekat sini ke? Sini ke? Sini. Hak yang nombor satu ke? Yang nombor dua ke? Nombor tiga kelas. Itulah soalan selalu tanya. Ha, jadi kalau kamu tahu oh yang negatif ni, ha, cara baca dia negatif ni maksud dia atas. 2.1 ni maksud dia jarak. Ha, jadi kamu boleh susun sebenarnya X ini berada negatif dekat sebelah atas. Jarak 2.1. Ini 0.76, 2.1 maksudnya yang X ni lah. Ha, macam tu. Ha, so X ni duduk kat sini. Okay. X ni duduk kat sini. Lepas tu kata kalau soalan bagi macam ni pula. Soalan bagi Y. Y ni positif 0.34 volt. Soalan cikgu, Y duduk kat mana? Y duduk kat tengah ke? Y duduk dekat bawah? Kat tengah ni ke kat bawah? Ah, ha. Jadi kalaulah negatif ni atas, positif ni kamera kalau boleh berjalan. Okay. Kalaulah Wah, negatif ni atas, positif ni maksud dia bawah. 0.34 ni maksud dia jarak. Bawah daripada mana? Kita menjadikan hidrogen sebagai sandaran. Okay, so bawah jarak dia adalah sini. So why dia ni sini? Ha, dia macam tu. Jadi kalau soalan suruh kita susun ikut elektropositif. Ingat eh tadi kita belajar siapa duduk atas dia lagi elektropositif. So kalau dia suruh kita susun ikut uh, siapa yang lebih elektropositif. Maksudnya menaik, susunan menaik. Kita akan susun Y, Zinc, X. Okay, Y, Zinc, X. Okay, jadi cikgu bagi sedikit formula kat sini. Uh, siapa yang duduk atas, dia akan menjadi anode. Formula anode, eh dia akan menjadi termin negatif terminal negatif terminal okey formula a uh, no de 2011 cikgu jumpa formula ni waktu tengah mengajar waktu dekat SPM lah banyak dikongsi cikgu kongsikan dekat YouTube kamu tengok banyak okey So N eh, negatif terminal O. Oh. Maksudnya siapa yang duduk atas ni, dia akan mengalami saya tulis kat sini, dia akan mengalami tindak balas oxidation. Oxidation. Okay. Dan sesiapa yang mengalami tindak balas oxidation, kita katakan dia sejenis agent penurunan, agent reduction, dia terbalik. Kenapa tak nak explain kat sini dulu, ambil formula dulu. Cikgu, explain. cikgu selalu nak explain tapi tak boleh nak explain satu masa tu semua benda. Okay. Ni ai siapa duduk atas dia mengalami oxidation. Yang mengalami oxidation ni dia sejenis agent reduction, agent penurunan. Okay. Last sekali DE ni maksud dia siapa yang duduk atas dia akan donate elektron. Okay, cikgu nak tambah. Siapa yang duduk di atas dia lebih elektron positif. Kalau boleh ambil A4, tulis benda ini, tampal dekat pintu. Walaupun belum faham, nanti dalam next next session kamu ada peluang bersama dengan cikgu dalam SMT, seminar menuju trial kan? Dalam seleko akhir, ha, jadi kamu akan nampak dah yang dekat pintu, ha, inilah maksudnya. Okay. Ni eh, ada berapa poin ni? Siapa yang duduk atas, Okay, ni lah daripada senarai ini, ataupun senarai yang kita hafal tadi. Siapa yang duduk atas, dia akan menjadi anode. Siapa yang duduk atas, dia adalah negatif terminal. Siapa yang duduk atas, dia mengalami oxidation. Siapa yang duduk atas, dia adalah agent penurunan. Siapa yang duduk atas, dia akan donate elektron. Siapa yang duduk atas, dia lebih elektropositif. Okay. Kalau soalan tanya, okay. Bawa sikit je. Dah, dah habis dah lagi 60 saat. Okay. Soalan bagi X dan juga Y. Satu nilai negatif, satu nilai positif. Cuba bagi tahu dekat cikgu antara X dan Y ni. X dan Y siapa atas, siapa bawah. Bagi tahu siapa atas je. Ha. Nampak negatif, maksudnya sini dia duduk atas. Jadi X kat sini, Y kat sini. X yang atas ni kalau soalan tanya siapa anode, X. Siapa ketot? Y. Kalau soalan tanya siapa yang mengalami oxidation, X. Siapa yang mengalami reduction, Y. Kalau soalan tanya siapa ejen penurunan, X. Kalau soalan tanya siapa yang lebih elektropositif, X. Boleh dapat sampai situ? Duduk atas tu atas daripada hidrogen ke cikgu? Yes. Sandaran dia atas tu maksudnya lebih daripada hidrogen. Tapi dalam kes ni dia tak bagi hidrogen. Jadi kita compare dua benda Allah ni je lah. Okay, tengok soalan yang pertama. Nyatakan bahan yang mengalami oxidation. Ha, yang mengalami oxidation adalah yang atas kan? Jadi jawapan dia adalah X. Ha, tapi cara jawab dia adalah atom X. Ataupun logam X. Okey, nyatakan agent oxidation. Okay. ah ha, agent oxidation yang mana pula? Cikgu cakap agent reduction. ah ha, terbalik lah. Kalau atas agent reduction, kalau agent oxidation maksud dia yang bawah. jawapannya Y. Apabila Y nitrat bertindak balas dengan X. Ha, dia buat pula. Okay, cikgu ambil. Ni, ni, ni last yang kat sini. Apabila Y nitrat bertindak balas dengan X. B okay. dia kata tindak balas berlaku. Kita tengok balik, ah ha, memanglah tindak balas berlaku. X yang duduk kat atas kan? X yang kuat. Ah ha, cinta tiga segi eh, dia boleh ambil kan, ni. Okey. Soalan tanya terangkan mengapa. Ah ha, sebab apa ni tindak balas ni boleh berlaku? Terangkan mengapa. Ada dua jawapan. Jawapan yang paling simple adalah kita akan cakap sebab apa tindak balas boleh berlaku? Sebab X lebih elektropositif daripada y Jawapan yang kedua kita boleh cakap sebab apa tindak balas boleh berlaku sebab nilai inod bagi x lebih negatif daripada nilai y inod bagi y Jadi x bila nilai inod dia lebih negatif maksudnya dia lebih elektropositif kalau tak boleh hadam, cikgu nak kamu hadam satu benda je. Sebab apa tindak balas boleh berlaku? Sebab X lebih elektropositif daripada Y. ha, nah, itu pun dah sujud syukur dah. Tak ramai orang boleh jawab soalan tu. Cikgu anode anode ni boleh guna dekat dua sel ke? Anode ni guna pada sel yang tak ada bateri. Ha, tak ada tau, tak ada bateri. Nampak simbol bateri, tak boleh guna anode. Okey, anode ni, siapa yang duduk atas, ha, ni lah dia punya ni. Okey, nak screenshot. Okey, sila. Habis. X is more electropositive compared to Y. Nelson Raj, betul. Cikgu tak sempat nak tunjuk soalan-soalan, tapi kalau kamu faham pun yang cikgu cakap ni, semua soalan yang duk rasa susah tu, itulah dia punya soalan dia. Okay. Cikgu nak rasa soalan? Tak ngantuk eh? Eh, kenapa macam duduk kat TV saya nak hilang kat TV ni? Sekejap okay, eh, nak, nak tunjuk soalan. Oh ni handphone orang lain Lah ingat kan sebab dia Connect dengan TV hey. Tak sah kan kalau tak ada soalan kan Tak boleh bayang kan hmm, Nampak Baca-baca ha, soalan sementara cikgu nak batuk je Dia macam nak batuk Tapi tak batuk Hmm. Dia Allah ni Hmm. Susun dulu, kalau nak senang susun. Okay, cuba susun ikut menaik. Kita cuba komen, kat ruangan komen. Menaik. Ah, apa, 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 apa? Ikut menaik. Eh, menaik. Cuba susun ikut menaik. Susah ke senang? Kalau tengok sini. Ambil minum air, minum Alia. Okey, jom tengok. Kita susun. Okey. Kita susun eh. Okey, jom. Okey, P positif, positif bawah. Okey. Cikgu tengok P positif, cikgu letak je lah. P bawah. Cikgu, okay, kalau cikgu letak sini, orang pun tak tahu bawah ke atas kan. Cikgu sebut bawah-bawah lah. Okey, MG negatif. Kita buatlah kalau tak nak ni, kita buat je ni. Tengah ni kosong. Ha. Okay, so ni bawah eh. Okay, MG. Ha. Kalau nak senang, buat jarak. So jarak dia 0.34. Okay, MG. MG berapa? Negatif. MG negatif atas lah. So cikgu buat macam ni. MG, jarak dia berapa kelas? Jarak dia 2.38. Okay, dah settle. Lepas tu Q. Q positif. Positif maksud dia bawah. Kelas, Q kat sini ke kat sini? Atas P ke bawah P? Okey, bawah. Sebab apa? Sebab dia adalah 0.8. Jauh lagi kan? 0.8. Jadi cikgu letaklah di sini. Okey. 0.8. Okay, so Z, Z, negatif, negatif maksudnya Z ke atas. Atas MG ke bawah MG? Dia punya jarak dia 76, 76 sini kan? Okay, cikgu letak zinc sini. Okay, cikgu cakap menaik, menaik maksudnya daripada bawah, naik ke atas. Jadi jawapan dia adalah Q, P, zinc, MG. Ini susunan menaik sampai sini jelas tak? Fahami. ha, senang je. Dia acah-acah je. Kan jenuh hmm. tahun belajar. Hmm. Pening kepala kan. Okay now, soalan tanya apa yang bernilai 4 markah yang takut sangat tu? Soalan kata, susun atom-atom dan ion-ion dalam jadual mengikut turutan menaik lah. Dia sama. Ha, tapi dia berbeza pula. Mengikut turutan menaik kekuatan, ejen pengoksidaan dan ejen penurunan. Ha, pula dah. Okay, kita ingat tadi. Kita ambil yang formula tadi. Siapa yang duduk atas, dia adalah apa benda tadi? Uh, anode kan? Siapa yang duduk atas, dia mengal dia adalah dia mengalami oxidation. So bila dia mengalami oxidation, dia adalah agent RED. Okay, maksudnya siapa yang duduk atas, siapa yang duduk atas, dia punya agent penurunan dia lagi kuat lah. Cikgu tulis kat tepi ni eh, Mg, Zinc, P dan Q. So Mg ni cikgu tulis dia oxidation, dia adalah agent penurunan. Faham eh? Cikgu terbalikkan je. Sebab dia yang paling atas. Maksudnya dia lah yang paling power in terms of agent penurunan. Okay. Soalan kata... Ha. Okay, soalan tanya dia suruh susun atom mengikut menaik. Ni soalan nombor satu, ni soalan nombor dua, ni soalan nombor tiga, ni soalan nombor empat. Hak yang nampak macam panjang sebab ada bahasa Melayu, ada bahasa Inggeris. Tu pak markah. Okay, jadi kita jawab je satu benda dulu. Kita jawab agent penurunan. Ikut turutan menaik kelas. Agent penurunan menaik. Agent penurunan menaik. Agent penurunan menaik. Agent penurunan, menaik. Agent penurunan menaik. Maksudnya, daripada bawah naik ke bawah atas lah. Okay, jadi cikgu akan tulis macam ni. Agent, per, okay, nombor satu jawapan dia, agent penurunan. Jawapan dia adalah Q, P, Z dan juga MG. Ha, mungkin ada yang cikgu macam mana nak tahu Q nak letak plus ke tak payah letak plus. Ha, dia kena panjang cerita lagi. So kalau siapa yang mengalami oxidation ni selalunya dia berada dalam keadaan atom. Ambil je dulu yang tu. Maksudnya bila letak ni tak payah letak cas ke apa letak macam ni je. Okay. Agent penurunan eh. Agent penurunan. Allah oh, sorry. Agent penurunan dia mengalami proses oxidation. Okay, dia mengalami proses oxidation. Okay, now. Soalan yang kedua. Faham kan ya cikgu letak nombor ni? Okay, soalan yang kedua. Dia suruh kita susun agent pengoksidaan juga. Eh, pengoksidaan pula. Terbalikkan sahaja kelas. Maksud dia, kalau yang atas ni paling power in terms of agent penurunan maksudnya yang macam mana nak cakap eh payah juga eh ni nak cakap kalau yang atas paling power ejen penurunan terbalikkan jelah yang bawah ni lah yang paling power in terms of ejen pengoksidaan ha vice versa ya betul okey yang bawah yang paling power faham eh yang bawah yang paling power jadi kalau cikgu susun kalau untuk ejen pengoksidaan ni yang paling power siapa Q Kedua power siapa? P. Ketiga power siapa? Zinc. Keempat power siapa? Mg. Dan ejen pengoksidaan ni cikgu letak dalam kurungan. Dia mengalami dia mengalami proses terbalik. Eh, dia mengalami proses reduction. Okay. Soalan cikgu. Paham tak apa benda yang cikgu tengah buat ni? Q, P, Zinc dengan Mg. Okay. Ni paling power tau, ya, atas paling power. Okay, now soalan suruh susun ikut menaik. Ah, ha, menaik maksudnya kamu kena start daripada MG. MG, Zing, P dan juga Q. MG, jawapan dia MG, Zing, P dan juga Q. Okay, sesiapa yang mengalami proses reduction selalunya dia ada cas. Ha ada cas. Cikgu akan further benda ni nanti bila kamu berada dalam selekoh nanti kamu akan lebih faham tapi at least kat sini kamu dah boleh dapatlah. Ha macam tu. Kalau kamu tak buat cas ni dia jadi salah tau. Okay, siapa yang macam lemak macam mana saya nak tahu pula cikgu. Ha, tak apa, kamu tak payah, tak yah lagi lah yang ni. Kamu bagi dapat satu markah ni dulu. Ha, at least taklah hilang ke semuanya kan. Ha, siapa yang macam boleh follow cikgu, follow cikgu. Siapa yang macam lemak macam mana ni, Ah, ha, nanti masuk seleko. Nanti kita cerita panjang. Tiga bulan. Tak sampai pun tiga bulan. Kelas nanti every day eh. Especially waktu cuti. Waktu cuti pagi sampai ke petang ikut official jadual, kalau ikut tak official sampai ke pagi lah. Ha, kena bertenaga je kamu. Okay. Soal jawapan yang ketiga. Cadangkan logam P. Ha, sedang je. Logam P rasa-rasa apa kelas? Logam Q rasa-rasa apa? Ha, cuba, cuba, cuba. Try. Last ni. P adalah Fe. Kamu pergi tengok. Eh. P adalah ha, kalau cikgu cikgu dah memang tahu 3 4 ni kuprum. Kuprum dengan AG kan? Ha? Sedangkan Betul tak? Betul eh? Okey, apa tadi? Siapa tu? Soalan Izah. Mana Izah tadi? Ha, kuprum betul? Ha. So, dia kata cadangkan. Eh, cikgu buat formula pun tak apa. Jadi, berapa markah? Empat markah. Satu markah kat sini. Ada empat soalan kan? Markah yang kedua kat sini. Siapa yang pening? Dekat markah yang kedua ni mungkin kamu tinggalkan dulu. Siapa yang boleh follow cikgu, follow. Siapa yang pening yang kedua tu, biarkan dulu. Markah yang ketiga kamu boleh dapat. Markah yang keempat kamu boleh dapat. Selalunya soalan macam ni mungkin orang hilang terus lah tak buat. Susah sangat ni bagi dia ni sini, Ha, nanti dia akan ada lagi benda-benda. So dia ada lagi kat sini nama markah pula tindak balas. Okay. So ni dia bagi pula tindak balas. Kenal pasti sama ada tindak balas berlaku Atau tak berlaku. Ini tindak balas penyesaran. Okay. Dah lah. Yang tu nanti kita pergi further. Tu contoh soalan. Okay cikgu. Siapa yang nak contoh soalan ni? Cikgu bagi yang ini dengan yang ini. Dua contoh soalan. Dua lah eh, contoh soalan. Kamu kalau tanya tak pernah jawab tak nak kan. Tapi bagus lah, bagus, bagus. okey. so bila kita tanya ni, dia macam adabnya dia nak. <tapi>, kan, jadi macam tuan rumah tu terasa. Contoh, Walaupun Malah aku tak nak pun jawab, pilih nak. Mudah-mudahan berkah, berkat keberkatan tu kan. Bagus, bagus. Uh, screenshot. Screenshot apa? Depan. Depan, belakang. Ah, depan. Okay. Oh, Kelvin tanya, Miss, how to be good in chemistry? Ah, uh, how to be good in chemistry? Cikgu berpegang kepada, kena faham konsep dulu. Kena faham, dia tak boleh hafal. Jadi, the shortest way untuk faham the concept, kamu perlukan orang untuk explain unless bila kamu baca segala terma yang ada, kamu dah faham. Kamu jenis yang mudah faham. Kalau cikgu taklah. Sebab, bukannya sebab kita tak pandai ke apa tau. Sebab terma tu adalah terma yang kita memang tak guna dalam perbualan kita biasa ni. Contoh, siapa pula nak cakap, oh itu adalah ayam penonton. Ha, kita tak cakap terma-terma yang macam elektrod piawai. Kan? Benda yang kita tak biasa cakap ni, maksudnya kita tak tahu, the shortest way, kita perlu orang explain. Buku, macam mana dia explain pun, dia tak boleh lari dengan bahasa baku. Dia tak bolehlah tulis. Kau, benda ni, dia tendang benda ni pergi sini. Ha, di, dalam bentuk penulisan, tak boleh. Salah dari segi etika penulis tu. Ha. Tapi, kalau contoh dalam sesi, kalau kamu ada cikgu ke, ada rakan ke, contohlah kita cakap, benda ni tendang macam ni cikgu boleh set the right context. Apa maksud tendang? Maksud tendang benda ni dia akan sesarkan. Ah, ha, jadi dia tak salah lah dari segi etika tu. Kalau penulisan dia tak boleh, dia tak boleh tulis bahasa-bahasa yang begitu. Faham eh? Okay, dah habis. Nafas cikgu pun dah almost. Sesi selesai. So far, okay, boleh faham kedua-dua benda. Kalau kamu boleh rate tahap kesenangan dia, 10 paling senang lah. Senang lah ni ni senang. Ha, berapa markah yang kamu boleh bagi? Sebab kalau cikgu, cikgu tak rasa dia terlalu susah. Tapi kalau baca memang susah. Kalau orang tanya ni senang ke tak, memang tidak. Dia tak habis ayat lagi, cikgu dia kata dah macam pancung. Okay? Taklah susah sangat kan? Siapa yang bagi markah rendah, -rendah tu maksudnya semua tinggi. 9, 10, 9.5 pun ada, 9.9, 12 pun ada. Okay. Ha. so maksud dia Maksud dia, dia mudah bila kita ada pemudah cara lah. Okay, pemudah cara. Okay, so thank you so much dan well done untuk everyone yang committed berada dalam sesi cikgu. Dan cikgu sangat uh, appreciate untuk siapa yang committed tiga hari ni direct, pelajar OTC mungkin yang ada kelas pun masuk lagi ke sini, minta lagi recording, kita pun bagi lagi. Okay, so insyaAllah mudah-mudahan usaha kita yang sedikit ini, uh, ha, usaha kita semualah yang sedikit ni mudah-mudahan Allah bagi hmm, jalan dekat kita untuk capai apa saja keputusan yang kita nak capai cemerlang di dalam SPM seterusnya insyaAllah dapat banggakan mak ayah kita dapat banggakan sekeliling dan dapat bantu keluarga kita dapat bantu masyarakat kat luar sana bila kamu dah nanti dah sambung belajar dah bekerja dan sebagainya Okay. so cikgu rasa itu sahaja dari cikgu thank you so much uh, bagi sesiapa yang nak dapatkan any information apa dia orang nak screenshot oh dia orang nak screenshot cikgu Habib ni Okay, uh, screenshot One, two, three, four, five, six, seven, eight.